Welcome back YouTube. Kita masih lagi dalam tempoh PKP. Saranan kerajaan, duduk di rumah diam, stay at home, stay safe. Okay, hari ni kita main Kot Arwah. Aku ambil hat sebab biasa dah pernah main dah yang apa yang normal punya, tapi susah tu susah. Try hat pula. The ghost of Sparta had pledged himself as a champion to the gods of Olympus. In return, he hoped only to rid himself of the nightmares that haunted him for far too long. But for now, his only respite, his only relief from the sins of his past, was found in the heat of battle. And on this day, Kratos had been called upon by the gods to confront an unthinkable evil unleashed on the city of Attica by the invading Persian army. Yang bunyi kukrak-kukrak ni aku punya joystick. Agak ganggu jugalah. Brightness ni tak apa terang, kena bagi terang sikit. Lagu ni. Oh mak engkau. No, tak ada nak ready, tak ada.
Tu makan dia. Dapat lah.
Dan. Ya. Oh, lepas. Duk ramai duk tunggu kat bawah ni. Ha, tu dia. Dia punya ramai. Oh, reban. Baik. Tak apa, kita try lagi. Iklan ni dia buat sangkut pula dah. Ah, tak apa lah, iklan ni sangkut tak apa. Iklan ni tak, bahagian 4 ni dia macam kotak sikit tadi. Yeah.
mati dah. Lah mati. Ada orang kata mula-mula kita kena lawan dengan kecil-kecil ni lo. Jangan lawan dengan ketua tu tu eh. Lawan dengan kecil-kecil ni lo, bunuh lo. Telepon ni dah kacau ni. Ha, bunuh lo kecil-kecil ni. Patut boleh lawan ketua. Try lagi, try lagi. Eh, asyik galah ni. Macam mana eh? Ni joystick ni bunyi kuat kan. Ui, sik baik tak kena pedang lah. Saya lah tekan.
Kali ni aku ajak hang. Nah. Iklan sangkut lagi. Iklan sangkut, tak apa iklan ni saya. No, no, 1, 2, 3, no. Ui, ada lagi. Empat hari aku mati tunggu. Lepas bunuh dia ni tadi, dapat kuasa baru. Tak, aku tunjuk. Ha ni, kuasa ni. Okay, settle part 1. Nanti kita sambung part 2.